thank you Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Selamat datang diucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan Para penonton warga Universiti Teknologi Malaysia Alhamdulillah, terima kasih atas kesudian anda Untuk tetap setia bersama kami Dengan meluangkan masa pada hari ini Rabu 17 Februari 2021 Untuk mengikuti slot ceramah Sesi Perkainan Ilmu Siri Kula Akademik Bilangan yang ke-7 Bagi Siri Kula Akademik kali ini akan berkongsikan pula berkaitan bertajuk PKP iaitu Pengurusan Convocation Professional yang mengambil masa selama satu jam bermula dari 10.30 minit pagi sehingga 11.30 minit pagi dan penceramah yang akan bersama dengan kita ialah Encik Zuhelmi bin Muhammad Razali beliau merupakan penolong pendaftar kanan di Fakulti Alam Bina dan Ukur iaitu FABU Ok, selamat datang Encik Zuhelmi Terima kasih Amirul Terima kasih pada TTC kerana menjemput selamat saya selamat. untuk sesi pagi ni. Alhamdulillah. Apa khabar tuan? Baik, baik alhamdulillah. Sihat ya? Alhamdulillah baik. Okey. Uh, Cik Zul ni kalau saya boleh share kepada tuan-tuan pada para penonton uh, beliau seorang yang saya kenal eh. Uh, aktif eh, bersukan, dia adalah juga uh, juruacara eh. Banyak majlis eh Cik Zul dan beliau merupakan juga pioneer lah orang kata kepada majlis convocation. Uh, boleh saya tanya, tanya sikit lah pada Cik Zul. Um, boleh. boleh. Uh, dari segi pengalaman, berapa tahun dalam mengenalikan uh, convocation UTM? Untuk convocation UTM, saya mula melibatkan diri pada tahun 2013 iaitu majlis convocation ke-51 dan uh, ikutkan kita telah mengendalikan uh, saya telah mengendalikan majlis convocation ke 51 hingga 63 lah so dalam 13 kali lah 13 kali, lah, kali ya 13, 13. 13. okey, itulah dia eh uh, banyak eh uh, pengalaman yang uh, Cik Zul ada eh jadi ayuhlah rakan-rakan UTM kita ambil peluang untuk bersama-sama untuk uh, meluangkan masa Uh, mendengarkan uh, sesi perkongsian daripada beliau. Jadi tanpa melengahkan masa, hmm. saya menjemput tuan penceramah Encik Zul Helmi bin Mohammad Razali untuk kongsikan kepada kita berkaitan pengurusan convocation professional. Untuk itu dipersilakan. Okey. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih saya ucapkan kepada Encik Amirul uh, selaku moderator kita pada pagi hmm. ini dan juga saya mengucapkan terima kasih kepada TTC kerana menjemput saya untuk mengisi slot sesi pengkayaan ilmu ini bagi skop akademik. Rakan-rakan akademik saya telah pun uh, menyelesaikan sesi-sesi mereka pada dua atau tiga hari sebelum ini. Jadi kini tibalah giliran saya untuk uh, berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan para viewers hari ini di Facebook saya lihat dah ada lebih kurang 200 orang 275 uh, viewers kita pada pagi ini alhamdulillah saya rasa uh, perkongsian melalui social media ini lebih lebih tinggi uh, viewersnya daripada kita share secara fizikal uh, jadi uh, saya harap viewers-viewers akan terus bersama saya uh, sehingga ke penghujung rancangan kerana ada sedikit uh, Uh, surprise uh, dari pihak saya sendiri hingga ke penghujung majlis nanti uh, untuk kita sama-sama hayati dan kita sama-sama kongsi uh, apa yang boleh saya share dengan tuan-tuan uh, dan puan-puan. Jadi saya akan share screen sekejap. Okay. Boleh nampak eh uh, semua? Mirul boleh nampak eh? Boleh nampak skrin uh, screen saya? Okey. Uh, tajuk kuliah yang ingin saya kongsikan bersama tuan-tuan dan puan-puan hari ini ialah PKP sempena Uh, PKP yang sebetul-betulnya perintah kawalan pergerakan kita dilanjutkan sehingga 4 Mac 2021 ini di Johor uh, di negeri Johor khususnya. Jadi saya pun uh, PKP kan lah. Saya punya uh, tajuk uh, sharing hari ini iaitu pengurusan convocation profesional. Uh, kenapa kita panggil uh, pengurusan convocation uh, profesional? ialah kita ingin memastikan setiap apa yang kita lakukan daripada mula. Uh, semasa dan juga selepas menguruskan sesuatu majlis itu di dijalankan secara structured ataupun bersuktu uh, supaya kita dapat menangani satu persatu uh, masalah dan uh, kita buka kepada penambahbaikan uh, untuk uh, majlis yang akan datang. Untuk penonton uh, semua tuan-tuan dan puan-puan, uh, saya diberi kesempatan uh, Uh, berada di bahagian pengurusan akademik selama tujuh tahun uh, mulai 2013 hingga 2020 sebelum pada awal Januari uh, 2021 lalu dipindahkan ke Fakulti Alam Bina dan Rukuh dan saya sangat uh, berterima kasih kepada AMD kerana masih lagi memberikan ruang untuk saya berkongsikan isu-isu uh, ataupun uh, pengurusan communication kepada rakan-rakan uh, kita warga UTM secara khususnya dan juga rakan-rakan uh, uh, viewers di Facebook yang saya rasa ada juga orang-orang awam yang ingin mengetahui rakan-rakan saya di uh, UAV UA lain juga sering bertanyakan uh, bila kita nak buat sharing sebegini uh, saya rasa rakan-rakan saya di UA juga uh, berada bersama-sama saya pada pagi ini untuk kita sama-sama share. Jadi saya telah mengendalikan convocation selama uh, lebih kurang tujuh tahun dan tiga belas majlis convocation uh, daripada majlis convocation ke lima puluh satu sehingga majlis convocation ke enam puluh tiga pada November dua ribu sembilan belas. Jadi setiap majlis convocation tu ada up and up and downsnya. Ada ada kisah-kisah manis dan kisah-kisah pahit dia. Jadi kita akan kongsikan, kita akan telusuri uh, sedikit demi sedikit kalau tak semua pun kita akan share, uh, saya akan share uh, sebahagian lah uh, baik ini adalah struktur pengurusan AMD uh, kalau kita dapat lihat AMD adalah sebuah uh, unit yang agak kecil hanya 22 orang staff diterajui oleh Tuan Haji Abdul Razak bin Abdul Aziz laku timbalan mendaftar di AMD dan Muhammad Syarimal yang menggantikan tempat saya di uh, bahagian pengurusan akademik mengendalikan uh, akademik UG dan juga convocation jadi selepas ini uh, Cik Syarimal yang akan bertanggungjawab dan insyaAllah uh, jika diberi peluang saya masih lagi uh, sudi berada dalam tim untuk sama-sama kita jayakan uh, majlis ini di peringkat universiti dan di bawah ini adalah pegawai-pegawai uh, yang uh, berada di AMD jadi convocation secara amnya memang berada di bawah Jabatan Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa dan dikhususkan di, di bawah AMD. Jadi AMD yang akan menggerakkan Majlis Convocation dan dibantu oleh semua tenaga-tenaga uh, ataupun petugas-petugas daripada uh, warga UTM itu sendiri Jadi uh, saya juga mengambil kesempatan ingin mengucapkan terima kasih kepada AMD kerana memberi peluang kepada saya Uh, tujuh tahun uh, selama berkhidmat di AMD dan saya berharap agar semua warga universiti dapat memberikan kerjasama yang baik kepada pengganti saya iaitu Cik Muhammad Syarimal yang saya rasa akan buat lebih baik daripada saya uh, dan insya Allah kita sama-sama bantu untuk memastikan uh, pengurusan akademik di UTM ini berjalan lancar. Baik, uh, ini adalah sebahagian daripada uh, uh, Tenaga rakan-rakan uh, saya, bos-bos uh, saya dan juga semua warga yang telah uh, bertungkus lumos sepanjang majlis congregation sepanjang 7 tahun yang lalu uh, tidak dapat tidak untuk saya nafikan bahawa orang yang paling uh, bertanggungjawab uh, uh, membimbing saya ialah uh, bos saya, ex-bos saya sendiri iaitu Cik Ajah Najmah uh, binti Samsudin beliau telah uh, bersara wajib pada uh, 2000 19 jadi uh, Cik Najmal lah yang banyak memimpin kita uh, untuk uh, mengendalikan majlis congregation ini dan juga saya tidak lupakan uh, barisan pengurusan uh, tertinggi UTM dan juga rakan-rakan uh, sokongan yang sentiasa membantu saya di segenap sudut uh, uh, majlis congregation ini kalau kita tengok ada gambar di bawah store jubah ada yang di dalam bilik konti uh, dan di belakang tabir uh, itu semua memang membantu kita untuk menampakkan uh, majlis convocation itu secara fizikalnya berlangsung meriah dan secara live di TV juga berlangsung meriah jadi uh, tidak dapat tidak saya ucapkan penghargaan kepada semua uh, warga universiti yang telah membantu kita uh, untuk menjayakan majlis convocation ini baik uh, ini juga gambar yang sinonim dengan saya uh, selaku uh, floor manager ataupun pengurus kepada majlis convocation Pada tahun uh, 2018 iaitu majlis convocation ke-60 saya berkesempatan untuk menerima ijazah sarjana saya sendiri selepas beberapa tahun mengendalikan majlis convocation itu selepas beberapa tahun menyaksikan graduan-graduan uh, uh, naik ke atas pentas dan pada majlis convocation ke-60 uh, saya sendiri uh, bersama rakan-rakan saya uh, kalau gambar di atas kiri tu adalah pejuang-pejuang dan saya rasa kawan-kawan saya yang uh, bekerja sambil belajar dan akhirnya uh, berjaya uh, uh, berada di atas pentas uh, Dewan Sultan Iskandar Yang Gah ini menerima scroll daripada chancellor kita iaitu uh, Duli Yang Maha Raja Zalil Sofia dan saya saya sangat terkesan dengan gambar ni sebab uh, selama ini kita berada di UTM uh, kita tidak sedar pun sebenarnya kita berada dalam gedung uh, ataupun gudang ilmu jadi saya uh, pada satu hari ada rak seorang rakan bisikkan pada saya lah uh, tak teringin ke bila dah handle kombo ni tak teringin ke nak jadi graduan pula so at that time saya rasa macam ok uh, One step ahead, kita kita mungkin nak uh, capai salah satu tahap yang lebih tinggi dalam hidup kita So saya pun uh, ambil keputusan untuk sambung belajar di UTM uh, Nak rasa macam mana kita kerja sambil belajar Dan uh, ruang dah ada di depan mata Kawan-kawan uh, kita di fakulti, di Bendahari di SPS juga uh, sedia membantu Jadi apa salahnya kita ambil sedikit masa dan saya berjaya menamatkan uh, jazah sarjana dalam masa empat tahun. Uh, itu maksimum lah tu. Empat tahun uh, dengan uh, galakkan daripada Cik Najma sendiri uh, memberi izin untuk saya uh, keluar di sebelah petang uh, uh, apa pergi menghadiri kuliah. Dan akhirnya pada majlis convocation ke-60 saya berjaya uh, mendapatkan scroll tersebut. Dan pada majlis ini juga saya sebenarnya bertugas. Uh, di sebelah pagi itu saya bertugas. Saya settle everything ah uh, and then uh, selepas semuanya selesai saya tukar pakai jubah and then duduk di ruang graduan jadi uh, dalam masa yang sama dua-dua dua-dua situasi saya dapat rasakan jadi saya juga dapat merasakan apa uh, feel pelajar kepada majlis convocation ini uh, begitu juga dengan rakan-rakan saya yang juga staff di di, di seperti dalam gambar itu uh, kita dapat uh, Uh, fresh punya information daripada pelajar how to improve ataupun bagaimana untuk kita uh, menambah baik majlis convocation kita jadi bila kita duduk di kalangan pelajar, di tengah-tengah pelajar kita akan mendengar komen-komen uh, oh ini patutnya kena macam ni, lampu ni kena terang sikit ha, jadi komen-komen tu secara tak langsung masuk uh, ke dalam kepala kita dan kita akan gunakan itu sebagai satu uh, Uh, komen ataupun poin untuk kita menambah baik majlis-majlis yang akan datang. Jadi saya ingat, saya sangat berterima kasih kepada UTM kerana memberi ruang untuk kita menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi dan juga saya ucapkan tahniah kepada rakan-rakan saya yang di dalam gambar ni ada di antaranya sedang sambung pengajian di peringkat master, ada yang telah menjawat jawatan lebih tinggi. Jadi saya bukalah peluang kepada semua warga-warga UTM ataupun warga-warga universiti di universiti awam, kita ambillah peluang untuk kita sambung belajar secara part-time di universiti masing-masing di UTM khususnya. Okey. Hari ini kita akan uh, saya akan cover lima topik. Uh, topiknya sangat simple. Apa yang kita perlu tahu di dalam convocation, siapa yang terlibat di dalam convocation, bagaimana ia dianjurkan, uh, bila dia, dia dianjurkan dan berapa ataupun uh, apa figure-figure yang saya ingin kongsikan <coughs> kepada viewers hari ini. Uh, dah ada 452 eh, sangat trending. Uh, pada pagi ni saya pun uh, tak menyangka 452 yang akan view uh, program kita pada pagi ni. Jadi kita teruskan dulu dengan uh, topik yang pertama iaitu apa? Okay. Jadi Majlis Convocation uh, Majlis Convocation UTM secara dasarnya pada pada sekitar tahun 2000 sehingga tahun 2013 uh, du, sorry 2019 diadakan adakan sebanyak dua kali setahun. Uh, sebelum tu kita adakan sekali setahun. Kenapa sekali setahun? Sebab graduan kita uh, kalau ikutkan UTM ini kita uh, penawaran ataupun kemasukan pelajarnya adalah pada sekitar bulan bulan 9 atau dulu sekitar bulan 6. Uh, kalau kita ambil sekarang bulan 9. Jadi pendaftaran ataupun uh, kemasukan pelajar kita adalah setahun sekali. Jadi kita membayangkan selepas 4 tahun atau selepas 3 tahun pelajar itu akan grad bermakna uh, jika kita ambil bulan 9 dia akan habis kita bulan 6 4 tahun kemudian dan uh, congregation berlangsung sekitar a uh, tempoh tersebutlah jadi uh, disebabkan uh, bilangan pelajar kita makin lama makin ramai uh, termasuk pelajar-pelajar postgraduate yang uh, rata-ratanya membuat uh, med, uh, research jadi uh, proses convocation itu tidak boleh berlaku uh, secara setahun sekali sebab nak tunggu untuk convo tu lambat. Jadi uh, universiti uh, mengambil uh, inisiatif untuk mengadakan convocations banyak 2 kali setahun bermula kalau tak silap saya tahun 2000. Okay, Dan sejak itu convocation kita berlangsung 2 kali uh, dan ada yang uh, menyatakan convo convocation itu Uh, satu konvo kecil, satu konvo besar. Konvo besar tu adalah pada Oktober sebab ia berlangsung empat uh, atau lima hari dan konvo kecil tu berlangsung hanya pada weekend saja, satu atau dua hari saja. Jadi uh, disebabkan bilangan graduannya yang agak uh, sedikit. Uh, tapi pada tahun 2019 yang lalu, uh, uh pengurusan telah melihat kepada kebarangkalian untuk mengadakan convocation sekali setahun bermula tahun 2020. Jadi kita telah mengambil keputusan tahun 2020 kita akan mengadakan convocation sekali saja setahun melibatkan lebih kurang 8,000 orang graduan. Dan namun begitu kita tidak dapat melangsungkan convocation akibat pandemik dan convocation tersebut telah ditunda pada Oktober tahun 2021 ini. Jadi Uh, saya akan ceritakan lebih lanjut bagaimana proses-proses penundaan itu nanti uh, Jadi ini adalah uh, majlis promulgation kita yang ke-63 yang terakhir diadakan pada bulan Oktober 2019 yang lalu <coughs> Boleh dikatakan majlis promulgation saya yang terakhirlah uh, bersama dengan AMD ketika itu Uh, jadi uh, boleh layari website kita iaitu www.utm.my/convocation dan banyak info-info di dalam uh, uh, website ini berkaitan dengan convocation uh, seperti kalau kita boleh tengok uh, background ini menceritakan uh, asal usul majlis convocation dan juga uh, ada juga galeri untuk a uh, sikit-sikit gambar dan selebihnya pelajar akan uh, menumpukan kepada uh, bilangan sesi, bila sesi dia dan juga info-info yang yang uh, lanjut kepada pelajar. Biasanya pelajar akan melawat uh, website ini sekali saja semasa mereka convocation dan kemudian memang dah tak tengok lagi lah. Uh, so kita just meletakkan info-info uh, uh, general untuk dirujuk di dalam website ini. Jadi uh, a okay. sejak majlis convocation ke-63 juga kita tidak menggunakan buku secara printed ya uh, kita hanya menggunakan ebook a uh, dan juga tuan-tuan dan puan-puan boleh juga menelusuri uh, QR code ini untuk melihat kepada buku convocation UTM ke-63 dalam berbentuk digital. Jadi kita uh, tidak lagi mencetak buku-buku Convocation uh, Semua boleh di view secara online uh, Dan buku-buku ini juga menempatkan Banyak info-info Mengenai uh, universiti, mengenai Convocation uh, pemen Senarai pemenang-pemenang anugerah yang lalu Untuk kita rujuk pada masa hadapan Buat masa ini, buku-buku uh, lama uh, Majlis Convocation daripada yang pertama sehingga majlis Convocation yang terkini Ada disimpan di apa perpustakaan UTM dan juga ada disimpan di AMD sebagai rujukan uh, misal kata ada rakan-rakan fakulti ingin membuat rujukan boleh terus menghubung uh, AMD atau perpustakaan UTM untuk mendapatkan uh, maklumat lanjut Okay, so clear mengenai apa apa itu majlis convocation dan majlis convocation ini secara umumnya memanglah untuk uh, mengesahkan bahawa graduan ataupun pelajar telah menelam, menamatkan Uh, pengajian di universiti selama 3 tahun atau 4 tahun atau 5 atau 6 tahun uh, bergantung pada peringkat pengajian ni uh, dan kita menganugerahkan uh, diploma uh, ijazah sarjana muda ijazah sarjana dan juga ijazah doktor falsafah kepada lebih kurang uh, alumni kita setakat ini 190,000 daripada majlis komunikasi yang pertama sehingga yang terkini. Baik, ini adalah lepa-lepa uh, ataupun warna lapel yang mewakili fakulti uh, di majlis convocation ini just untuk pengetahuan tuan-tuan uh, dan perempuan uh, mungkin ada yang bertanya jubah kita memang berwarna merun iaitu warna warna asas ataupun warna jenama UTM warna merun dan dia akan dipadankan dengan uh, lapel lapel ini adalah uh, merujuk kepada warna fakulti mewakili warna fakulti jadi tuan-tuan yang berada di UTM boleh Uh, melihat kepada uh, warna fakulti masing-masing uh, yang akan dipakai oleh pelajar, pelajar saja ya eh, yang akan pakai yang uh, semasa majlis uh, a itu nanti. Okey. Okey. Siapa? Okey, sebelum saya uh, proceed uh, sebelum saya proceed kepada next slide, saya juga ingin mengingatkan pada semua viewers agar untuk like, komen dan share di Facebook uh, TTC ini kerana pada penghujung nanti kita akan ada satu giveaway uh, dan syarat-syaratnya uh, semua uh, viewers pada hari ini perlu uh, share uh, uh, topik kita ataupun video kita pada hari ini share di public uh, dan kemudian ada soalan-soalan yang perlu jawab dan boleh jawab di ruangan komen. Okay So jangan lupa like, share dan komen di Facebook TTC. Okey, kita teruskan. Siapa? Okey, ini adalah individu-individu uh, uh, yang tertinggi di dalam majlis convocation. Yang pertama sekali adalah Chancellor uh, Yang Maha Mulia Raja Zari Sofia binti Armahum Sultan Idris Shah iaitu Pemain Suri Johor. Uh, merupakan Chancellor uh, UTM. Uh, beliau akan hadir pada hari pertama ataupun sesi pertama Uh, majlis congregation dan ketika itu memang uh, ramailah rakyat jelata yang ingin melihat daripada dekat Pemerintah Seri Johor uh, dan baginda juga memang seorang yang ramah uh, pernah satu ketika beliau Tuan Ku tidak mahu menaiki kenderaan berjalan kaki, hanya berjalan kaki daripada Dewan Sultan Iskandar ke Dewan uh, banquet di bangunan Chancellery Sultan Ibrahim semata-mata untuk uh, meraihkan tetamu-tetamu, ibu bapa, graduan-graduan yang uh, beratur di tepi jalan di antara Dewan Sultan Iskandar ke uh, bangunan Chancellery Sultan Ibrahim uh, secara beramai-ramai untuk melihat Baginda daripada dekat jadi uh, pada ketika itu boleh kita katakan uh, Baginda uh, memang mesra rakyat uh, memang uh, me meraihkan uh, ibu bapa yang datang, kita pun tahu uh, pelbagai peringkat ataupun pelbagai golongan ibu bapa yang bersama-sama kita pada majlis convocation dan itulah uniknya majlis convocation yang kita anjurkan mendekatkan di antara uh, pemain suri Johor dengan rakyat secara amnya. Okey itu adalah Chancellor dan kita mempunyai tiga orang pro Chancellor setakat hari ini masih lagi mereka uh, uh, menjadi pro Chancellor kita iaitu yang bahagia Tan Sri Dr. Saleh bin Muhammad Noor Uh, yang kedua yang berbahagia Profesor Tan Sri Datuk Dr. Lin Sian dan juga yang berbahagia Tan Sri Datin Paduka Siti Sadia binti Syekh Bakir. Uh, Pro Chancellor ini adalah uh, kalau kita boleh simpulkan adalah pembantu ataupun timbalan kepada Chancellor lah Uh, jadi uh, pada sesi pertama jika chancellor yang menyampaikan anugerah itu pada sesi kedua dan berikutnya uh, pro chancellor yang akan menyampaikan ijazah kepada para graduan dan juga pemenang anugerah. Jadi itu uh, pro chancellor pro chancellor juga terdiri daripada orang-orang yang ternama dan juga orang-orang yang memang uh, tinggi uh, ilmu akademiknya untuk ber berkongsi dengan kita uh, di UTM Baik, uh, selain daripada Pro Chancellor, Pro Chancellor uh, dan juga Pengurusan tertinggi UTM yang uh, berada di atas pentas ketika Majlis Convocation, ini adalah uh, jawatan kuasa, jawatan kuasa yang dibentuk khas untuk membantu Universiti uh, Convocation dalam uh, melaksanakan Majlis Convocation uh, saban tahun daripada Bermulanya Majlis Congregation UTM pada tahun 1985 sehingga 2019 yang lalu jawatan-jawatan kuasa ini dibentuk untuk membantu melancarkan Majlis Congregation sebelum, semasa dan juga selepas Majlis Congregation berlangsung. Jadi kalau kita dapat lihat di skrin kita ada lebih 25 eh, 25 a uh, jawatan kuasa yang dibentuk dengan lebih kurang 500 orang uh, petugas yang terdiri daripada staff-staff UTM sendiri dan saya rasa uh, golongan petugas ini memang memainkan peranan yang sangat-sangat penting dalam memastikan uh, majlis convocation ini berjalan dengan lancar. Jadi uh, tidak dapat tidak uh, memang urus setia convocation kena uh, network dengan semua uh, petugas ataupun pengerusi di semua jawatan kuasa ini sebab uh, mereka akan linkkan kepada jawatan kuasa induk dan juga Uh, urus setia komunikasi untuk memastikan semuanya berjalan lancar. Jadi uh, saya juga menyeru kepada kawan-kawan kita di UTM uh, jika ada peluang, jika ada ruang uh, kita involvekanlah Uh, diri untuk menjadi petugas, bahagian daripada petugas uh, tak lama pun. Kalau dulu setahun dua kali, sekarang setahun sekali. Uh, kita bersama-sama untuk berganding bahu uh, menjayakan program universiti Dan saya rasa banyak input-input uh, yang kita boleh dapat. Kita kita boleh berjumpa kawan-kawan dari pelbagai PTG dan kita akan juga memastikan uh, network kita itu berlangsung secara berterusan kerana selepas ini kita tidak tahu lagi apa kepentingan yang uh, kita akan perolehi daripada sesi uh, perjumpaan tersebut dan saya rasa uh, daripada Majlis Komunikasi juga kita dapat uh, menghubungkan semua rakan-rakan kita daripada pelbagai PTJ untuk bersatu dan bersama dalam 4 atau 5 hari menjayakan majlis konvokasi itu jadi jangan malu, jangan segan untuk uh, tawarkan diri uh, tawarkan diri uh, untuk menjadi sebahagian daripada petugas majlis Insya insyaAllah nanti urus setia akan membuka ruang dan peluang kepada semua untuk sama-sama uh, kita join uh, pengurusan universiti untuk menjayakan majlis konvokasi ini Okey selain daripada uh, internal factor uh, tadi yang saya cerita kita ada chancellor kita ada petugas itu semua adalah internal kita orang-orang uh, yang berada di sekeliling kita yang membantu kita uh, uh, untuk menjayakan majlis konvokesyen kita juga berdepan dengan uh, customer kita ataupun uh, share uh, shareholder kita ataupun kita punya uh, customer kita boleh kata customer lah. Belajarlah kita punya customer, ibu bapa pelajarlah kita punya customer sebab pelajar dan ibu bapa ni dia akan um, uh, word of mouth dia sangat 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 uh, sangat uh, baik ataupun sangat uh, berangkai dan uh, salah satu yang kita kena tackle uh, ini adalah contoh uh, bagaimana kita deal dengan uh, customer kita ataupun uh, shareholder kita. Uh, di mana ada satu ketika pada majlis convocation ke 2018 uh, pada tahun 2018 uh, seorang gadis telah meluahkan kekesalan melihat ibu-bapa beratur di longkang pada majlis convocation. Uh, mungkin di pihak kita uh, kita ada pelbagai alasan untuk uh, menidakkan apa yang ditulis oleh gadis ini tapi seperti yang saya maklumkan pada awal tadi tu uh, tajuk kita ialah pengurusan convocation professional uh, kita ada uh, kita ada uh, etika ataupun langkah-langkah uh, penyesuaian untuk kita uh, menjawab kepada kekesalan uh, gadis ini seperti yang kita tahu sekarang ini kita memang hidup di dalam social media apa-apa yang ditulis dalam social media itu pun uh, terpulang kepada kita untuk menilai mana baik dan buruknya. Kalau kalau kita dapat tengok baru-baru ini, anggota polis pun dikecam, uh, staff dekat JNT pun dikecam akibat uh, uh, ketidakpuas hatian ataupun kesalahan daripada pegawai-pegawai tersebut. Dan jabatan netizen ini memang sangat kuat dia punya bondingnya. Kita tidak mampu untuk melawan jabatan netizen ni punya uh, punya respon. Dan kita tidak tidak perlu juga uh, merespon secara membuta tuli di dalam social media dan kita telah mengambil kes, uh, uh, beberapa inisiatif untuk tackle kepada kekesalan gadis ini. Uh, ah yeah, ya, kita uh, saya, saya juga berada di di lokasi tersebut semasa uh, situasi ini terjadi di mana pada ketika itu uh, ibu apa yang sedang beratur ini uh, baru saja uh, selesai solat Zuhur pada ketika itu dan selesai saja solat Zuhur tiba-tiba hujan hujan turun dan menyebabkan mereka tidak dapat beratur pada laluan uh, asal untuk masuk ke Dewan Sultan Iskandar uh, disebabkan hujan jadi uh, orang yang pertama telah mula meniti di tepi longkang ini Sebabkan uh, risiko untuk terkena air hujan sangat sedikit Bila lalu di tepi longkang ini uh, Yang lain pun ikut So bila lain yang, yang lain ikut uh, Laluan ataupun uh, line itu menjadi panjang Dan kemudian uh, bila lama, panas Lepas tu nampak pula tepi tu tak ada penutup longkang dan sebagainya uh, mulalah macam-macam kekesalan lah ditimbulkan oleh gadis ini dan kemudian gadis ini menulis di di ruangan Twitter Aa, ini adalah sebahagian daripada uh, komen-komennya dan kita ambil uh, kita ambil uh, secara positif semua komen-komen uh, untuk kita perbaiki majlis communication kita dan akhirnya uh, setelah kita mendapat komen dan juga kita ambil sebagai uh, on the positive side kita telah berjaya menyiapkan satu gerbang ataupun ruang uh, laluan ibu bapa uh, yang lebih selesa yang lebih selesa bermakna jika berlaku hujan uh, ibu bapa boleh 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 beratur di bawah uh, laluan uh, masuk ke uh, dewan uh, Sultan Iskandar ini dengan lebih tenang dan tanpa terkena hujan Uh, jadi berbalik kepada pengurusan communication professional yang uh, saya maklumkan pada awal tadi uh, kita ambil sebahagian daripada komen-komen itu untuk uh, menambah baik proses uh, kerja kita uh, namun kita juga tidak meninggalkan segala komen-komen itu tidak berjawab. Uh, so, jadi pihak Haiwan telah mengeluarkan satu statement yang mengatakan uh, kita admit dengan kesalahan tersebut. Uh, kita pun telah meminta maaf kepada semua ibu bapa yang terlibat dan juga kita uh, looking forward untuk uh, menambah baik ataupun improve kita punya majlis perjalanan majlis uh, bergantung kepada komen-komen uh, ataupun saranan yang telah pun dikeluarkan oleh uh, jabatan netizen tadilah jadi uh, bukan saja internal factor kita kena kontrol, external factor pun kita kena uh, ambil tahu dan juga ini adalah sebahagian daripada uh, future customer kita sebab ibu bapa ni dia akan balik bercerita di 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 rumah di kampung kan macam mana pengalaman menghadiri convocation ke UTM jika jika respon dia seronok dia akan cerita kepada 10 orang dan 10 orang tu akan merasa seronok dan akan merasa sangat teruja untuk uh, uh, untuk uh, ajak anak dia ataupun uh, pastikan anak dia melanjutkan pengajian ke UTM. Itu yang saya kata tadi uh, marketing ataupun word of mouth daripada uh, parents ini sangat sangat vital dan sangat uh, sangat pentinglah bagi kita untuk memastikan uh, proses rangkaian uh, pemasaran uh, agar pelajar-pelajar kembali ke UTM ini berjalan dengan lancar. Jadi, kita tidak dapat tidak untuk menidak akan uh, external factor ni atau orang-orang luar dan semasa majlis convocation itu adalah uh, kita perlu perform yang terbaik lah Ada dua majlis, saya ingat saya, ada dua majlis yang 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 uh, sangat penting buat buat UTM. Yang pertama ialah uh, sewaktu pendaftaran pelajar. Okey. Dan yang kedua ialah majlis convocation. Jadi kedua-dua uh, sesi ini ataupun kedua-dua majlis ini perlu di uh, orang kata kalau ibu bapa datang tu kita mesti uh, layan dia lah sebaik mungkin. Sebaik mungkin pelajar dan ibu bapa. Dua majlis ni, Masa pendaftaran pelajar dan juga majlis convocation. Sebab dia akan memberi impak yang sangat besar tentang jenama dan juga nama UTM sendiri. Jadi uh, uh, saya juga selalu ingatkan pada kawan-kawan mana yang a uh, masa majlis convocation tu kadang-kadang uh, ialah -kadang, ada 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 satu dua perkara tu kadang-kadang memang ikut buku memang tak boleh tapi uh, kita nak memenangi hati ibu apa ni kadang-kadang uh, benda tu pun jadi boleh supaya dia keluar daripada pintu pagar UTM ini dengan muka yang muka tersenyum lebih-lebih lagi sekarang semua dah boleh update kat social media kan bila dia mention dia dia, dia mention uh, Twitter UTM ke Facebook UTM ataupun Instagram UTM saja uh, kita mesti memastikan uh, yang suka tu lebih banyak daripada persentage yang tidak suka Okay? Baik Okay kita pergi ke bagaimana uh, Okay ini adalah proses flow bagaimana proses convocation berlangsung uh, kita di AMD pada awalnya kita akan uh, uh, membuat projection graduan berapa unjuran graduan yang akan convocation pada pada majlis convocation yang akan datang kemudian kita akan menyediakan kertas kerja untuk diper, untuk dibentangkan di jawatan kuasa pengurusan universiti dan juga senat universiti uh, seterusnya kita akan buat appointment uh, pengurusi pengerusi jawatan kuasa Uh, dan kita akan adakan mesyuarat uh, paling paling banyak tiga kali mesyuarat untuk memastikan semua progress progres ataupun uh, apa yang dicadangkan tu dapat dibuat dan diupdate dalam setiap kali mesyuarat dan kita menjadikan juga jadual kerja seterusnya kita pada minggu-minggu terakhir itu kita akan menjalani uh, pra raptai dan juga raptai penuh dan majlis konvokesyen pada hari yang sebenar dan selepas itu kita akan Duduk sekali lagi uh, untuk melihat kepada postmortem ataupun uh, apa cadangan penambahbaikan yang kita dapat uh, lakukan pada masa akan datang Untuk masa sekarang ni kalau kita tengok postmortem itu bukanlah berlaku pada suatu tarikh yang ditetapkan uh, Kalau kita tengok majlis convocation tu uh, kita tengok je Facebook selepas Facebook, selepas habis sesi yang pertama itu ada komen-komen di ruangan Facebook itu uh, kita ambillah itu sebagai uh, biasanya saya akan uh, catit apa komen-komen yang kita nampak uh, secara langsung ataupun tak langsung uh, dan kita akan bentangkan. Biasanya sekarang memang semua uh, bergantung pada social media. Jadi mana-mana uh, mention di sos sosmed itu memang sangat-sangat uh, penting lah buat kita. Kadang-kadang Uh, biasa memang kita tak tahu pun kadang kawan-kawan kita yang ingatkan kita dia pula mention dia dia cakap betul ke jadi macam ni betul ke ibu bapa kena beratur kat sini uh. so kadang-kadang saya memang uh, throughout di uh, event tu memang saya tak baca apa-apa langsung sebab tak nak ganggu mood uh, pada hari-hari yang seterusnya so habis dia majlis tu bila kita dah selesai bila nervous semua dah okey barulah kita tengok satu-satu apa yang perlu kita tambah baik pada masa akan datang. Okey, ini pula adalah proses pengijazahan dan convocation bagi graduan. Ini just untuk makluman lah bagi pelajar, bagi kawan-kawan kita yang berada di fakulti semestinya dah memang dalam dalam kepala mereka lah ni mohon penganugerahan dan kemudian membuat pengesahan nama dalam mesyuarat senat. Uh, mengeluarkan surat tamat pengajian, jemputan dan sebagainya sehinggalah <coughs> uh, pelajar ini uh, digelar alumni alumni UTM dan uh, pejabat uh, unit alumni pula akan mengambil alih data-data uh, pelajar ini daripada AMD untuk diletakkan di alumni sebagai alumni UTM. Okay. Setakat ini jika ada soalan boleh uh, terus komen di ruangan komen. Uh, Insyaallah nanti uh, Cik Amirul akan pick satu dua soalan mungkin saya boleh jawab di di ruangan uh, uh, soalan di di ruangan komen tu mungkin saya boleh jawab satu dua soalan. Okay, uh, ini adalah sebelum Majlis congregation apa yang kita buat sebelum majlis convocation uh, yang paling saya ceritakan yang tiga tiga yang paling paling uh, crucial ialah uh, menjadikan skrip uh, skrip ni biasa kita buat dalam dalam team lah tapi last time tim uh, team kita pun tak boleh ramai-ramai uh, sebab takut skrip tu uh, dia, dia, dia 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 bila banyak kepala nanti banyak pula dia punya ni jadi skrip ni mungkin dalam 2 atau 3 orang saja uh, yang akan kita uh, prepare skrip uh, kalau perasan semasa majlis convocation dekan-dekan uh, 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 perjalanan majlis secara keseluruhan itu semua disediakan oleh AMD yang kita akan memastikan setiap uh, flow majlis itu uh, kita susun cantik-cantik uh, dan uh, memastikan semua PIC yang berkenaan untuk ikut uh, flow uh, skrip tersebut Tapi jangan terkejut memang ada pun yang tak ikut flow tu Ataupun tiba-tiba something happen yang kita tak dapat jangka Jam-jam uh, tu juga kita kena tukar skrip itu Dan dia melibatkan ramai uh, PIC uh, Tapi itulah kadang-kadang bila berada di tempat tersebut Uh, kita terpaksa berfikir secara realistik lah. Uh, pada saya, uh, decision itu kita perlu buat dan saya tak kata semua decision saya ataupun tim uh, buat pada ketika itu adalah betul, tapi decision itu perlu dibuat pada masa itu dan uh, kita, uh, saya selalu ingatkan team kita perlu buat decision dan uh, betul atau tidak decision tu kalau betul kita just uh, celebrate together tapi kalau salah just learn together apa benda apa yang kita buat salah tu kita jadikan kita punya experience uh, untuk kita move forward on the next event Jadi script tu sangat penting untuk memastikan perjalanan majlis itu berlangsung lancar uh, dan yang lain-lain tu adalah uh, Tugas-tugas uh, yang memang kita akan buat sebelum majlis congregation uh, Kita start untuk workout majlis congregation ini uh, Kalau ikut pengalaman saya, saya akan bermula uh, 4 bulan lebih awal 4 bulan lebih awal uh, Itu merupakan satu timeline yang sangat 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 okey 4 bulan, uh, jadi uh, Kita diletakkan uh, long uh, Medium dengan short uh, Term punya uh, My uh, milestone chart untuk kita achieve dan uh, Alhamdulillah setakat ni uh, semua tim bekerja dengan baik dan memang critical adalah before uh, before the convocation ceremony uh, satu uh, bulan satu hingga tiga bulan itu adalah uh, sangat crucial dan uh, masuk bulan uh, sebulan sebelum convocation itu kita dah macam stay boleh sikit sebab everything dah dah disiapkan pada awal. Jadi kita hanya buat final touch up saja. Okey, itu adalah sebelum. Uh, dan ini adalah semasa, nah during the convocation ceremony, uh, ini adalah semasa uh, yang related dengan uh, yang saya cerita script tadi tu ialah uh, ini, monitor the ceremony according to the script and monitor all instruction and announcements. Uh, ini adalah yang paling crucial lah bagi saya uh, dan juga tim uh, ada kadang-kadang kita dapat uh, info uh, ada pelajar yang tidak boleh tidak boleh menerima scroll uh, secara biasa uh, dia terpaksa menaik kerusi roda uh, ataupun a uh, dia tiba-tiba pengsan sebab beratur lama ataupun ada ada parents yang uh, nak duduk depan sebab duduk belakang jauh sangat. Uh, jadi ada beberapa perkara sebab tu saya kata setiap congregation tu ada up and downs dia dan uh, memang setiap congregation tu kita kena predict on this uh, uncertainties dan juga saya sendiri uh, kalau perfect sangat tu pun saya pun takut uh, kenapa tak ada macam hiccups ataupun ada benda yang lain timbul kadang-kadang uh, ada dekan terlupa bawa skrip Uh, tapi majlis nak lagi 3 minit dia nak berucap ni uh, tiga, Lupa bawa skrip. Uh, so Benda-benda uh, tu yang, yang yang kita kena gunakan kita punya soft skill uh, On decision making lah pada saya uh, Decision making sebab masa tu dah tak sempat tanya bos Dah tak sempat nak bincang dengan team uh, Then and then kita kena bagi decision uh, Dan seperti yang saya kata tadi, decision tu perlu dibuat Uh, baik atau buruk decision itu kita bincangkan kemudian. Uh, tapi decision tu uh, kita decide saja dulu untuk memastikan majlis tu nampak selamat, uh, berjalan lancar. Orang public viewers dia tak nampak hiccups ataupun mistake uh, pada majlis tersebut. Okay. Dan selepas uh, selepas kita uh, tamat convocation, kita akan uh, sit down for postmortem. mortem Uh, dan kita akan compile semua report uh, Kita akan compile semua Bill dan sebagainya Dan uh, mostly post-mortem itu Sangat penting untuk kita memastikan uh, Apa problem yang timbul Pada majlis congregation yang sedia ada Itu tidak lagi timbul pada masa hadapan Okay, kecuali Kalau ia melibatkan kos yang besar, katalah Ramai kata DSI itu dah Lebih daripada 30 tahun Bila dia pergi Congregation anak dia dekat Uh, universiti swasta ke universiti yang baru-baru ni kan dia nampak Oh gah Apa, uh, pakai LED LED board, kita masih pakai Projector lagi uh, So, ada lah benda-benda yang kita rasa uh, Kita boleh uh, take action uh, Dan yang besar-besar tu uh, Kita kita kumpulkan dulu Dan mungkin kita akan buat on uh, mungkin okay, lima tahun sekali, tujuh tahun sekali sebab dia melibatkan kos dan sebagainya. Okay, so kita pergi kepada bila seperti yang saya umumkan tadi. Okay, ini adalah decision kita uh, way back 2020 yang lalu. Uh, kita telah maklumkan kepada semua graduan. Uh, kita hanya mengadakan majlis convocation sekali saja setahun. Uh, namun begitu, uh, AMD telah menyediakan permohonan sijil awal dan surat tamat pengajian bagi memenuhi keperluan graduan untuk memohon pekerjaan ataupun menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Jadi uh, saya menjagakan 24 hingga 28 Oktober ini uh, kita akan adakan satu majlis convocation yang meriah uh, sebab dia melibatkan lebih kurang 8,000 orang graduan uh, dan memakan masa yang lama. Uh, mungkin saya predik dalam tujuh hari begitu. Uh, dan saya percaya juga warga-warga UTM -warga memang menunggu majlis convocation sebab dia nak tunggu FESCO di tapak padang kawat sana uh, dan kebetulan juga uh, FESCO kalau konvo lama FESCO tu lagi lama uh, kalau kalau biasa-biasa pun dalam 10 hari uh, so memang ramailah yang menunggu dan uh, walau bagaimanapun uh, apa yang kita rancang tidak menjadi kenyataan Pandemik COVID-19 melanda kita Uh, jadi convocation ini terpaksalah ditunda ke tahun 2021 Jadi kita berharap tahun 2021 ini uh, pada bulan Oktober uh, Saya pun tak boleh nak kata uh, uh, yakin sangat Masih lagi 50-50, uh, kita kita kena bersedia lah untuk sebarang kemungkinan uh, Tapi masih lagi berharap agar pandemik ini dapat beransur pulih supaya kita kita dapat menganjurkan majlis konvokasi sebab pelajar-pelajar ni dia nak get together dengan kawan-kawan dia majlis konvokasi ni adalah satu majlis yang uh, pada saya ia tidak boleh diadakan secara virtual uh, sebab uh, dia adalah bonding ataupun dia adalah titik uh, titik permulaan kepada sebuah chapter baru uh, pelajar sebagai alumni jadi apabila pelajar ini keluar sebagai seorang alumni yang dia happy dengan uh, universiti dia akan kembali pada bila-bila masa uh, dia akan kembali setelah dia mendapat apa mungkin mungkin rezeki bagus uh, nak menerima kepada pelajar-pelajar UTM dia akan kembali secara sukarela jadi majlis convocation ni adalah satu-satu titik permulaan pada chapter yang baru pada pelajar tersebut dan dan ia memang perlu diadakan untuk memastikan bonding di antara universiti dan pelajar dan juga pelajar dengan uh, kosmet itu sendiri tetap kekal uh, uh utuh lah pada semua. Baik, uh, okay, ini adalah pemakluman, sekali lagi HCK mengeluarkan pemakluman ini selepas kita memutuskan bahawa majlis kongregation ke-64 yang tadi pada pada 2020 tadi kita tangguhkan pada 23 hingga 28 Oktober 2021. Kita dah ada tarikh eh tuan-tuan dan -tuan, puan 23 hingga 28 Oktober 2021. itulah kita pun berharap agar uh, pandemik ini segera selesai So kita dapat prepare at least kalau selepas raya ini menunjukkan satu trend penurunan yang baik InsyaAllah Urus Setia akan memikirkan cara yang terbaik untuk kita memastikan majlis konversi ini dapat dianjurkan Okey berapa? Okey setakat ini uh, setakat majlis konversi ke 63 jumlah graduan kita adalah 198,593 orang. Ini tidak termasuk graduan yang uh, yang dah diluluskan senat pada 2020 tapi belum belum konvo. Uh, ini, uh, figure ini diambil ketika majlis konvokasi ke-63 uh, uh, pada majlis yang kita anjurkan itu jadi uh, 100 lebih 100 ribu ialah graduan ijazah sarjana muda so mostly kita punya graduan ialah uh, engineering lah. <coughs> Boleh saya katakan 40% daripada 100 ribu itu uh, adalah daripada bidang uh, kejuruteraan <coughs> dan selebihnya adalah bidang sains sosial dan juga sains uh, uh, sains dan teknologi. <coughs> so kita kita juga ada PhD seramai 4800 uh, 4800 dan insyaallah untuk tahun uh, 2020 ini kita telah mencecah uh, alumni kita telah mencecah 200,000 orang graduan. So alhamdulillah. Okey, bukan saja di uh, Okey. tunjuk yang ni dulu, bukan saja di, di di dalam negara, kita juga ada graduan TNE. TNE ini adalah transnational education. 2019 kita telah membuat partnership dengan lebih 15 negara seperti yang tertera dalam dalam skrin, lebih kurang 22 program dan melibatkan 24 universiti. Jadi ini juga adalah graduan-graduan kita setakat ini uh, untuk post graduate telah menghasilkan 73 orang graduan dan untuk undergraduate ada seorang graduan. Jadi post apa program TNE ini kita jalankan secara hybrid uh, di mana program uh, kita uh, fakulti pihak fakulti yang keluarkan dan kita bekerjasama dengan universiti-universiti di negara-negara uh, luar untuk memastikan program kita dipasarkan di sana dan pelajar-pelajar tidak perlu datang ke UTM untuk uh, menghadiri kuliah dan sebagainya uh, kita jalankan secara online sahaja. Okey, sepanjang tahun 2019 untuk KFA1 Majlis Konggression 62 63 uh, kita dapat uh, pecahkan daripada tadi uh, daripada yang saya tunjukkan slide yang sebelum mengenai statistik graduan itu. Uh, ini adalah graduan-graduan yang kita hasilkan Uh, sepanjang tahun uh, 2019 banyak 6147 dan percahayaan-percahayaannya mengikut uh, peringkat pengajian Okey. Okey. jadi selesai <coughs> uh, saya cover uh, 5 topik apa, siapa, bagaimana, bila dan berapa uh, secara umum bagaimana pengurusan majlis convocation di UTM dilaksanakan uh, kalau nak secara khusus tu memang kena Uh, dua hari lah khusus uh, untuk untuk uh, apa kita tengok macam mana detailnya. Jadi secara umum saya uh, sharekan dengan semua viewers hari ini. Uh, inilah dia. Kalau kalau mungkin uh, nak komen apa-apa uh, cadangan penambahbaikan ataupun apa-apa lagi uh, komen yang saya tak masukkan di dalam ini boleh tulis terus di ruangan komen. Saya akan bacakan uh, sebentar lagi. Okey, ini adalah salah satu inovasi dari AMD yang telah pun di di uh, laksanakan pada awal uh, 2021 di mana permohonan sijil awal bagi pelajar yang telah diluluskan Senet pada 2019 hingga 2, uh, Disember 2020 telah dilaksanakan secara dalam talian. Okey. Jadi sebelum ini sijil awal hanya boleh dimohon secara manual, uh, kita belum sistemkan. Di mana pelajar boleh memohon sijil awal sebelum majlis convocation berlangsung Dan sijil awal itu boleh memastikan pelajar ini dapat uh, Mohon pekerjaan dan juga mohon untuk melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi <coughs> Dengan lebih awal tanpa menunggu majlis convocation Jadi UTM antara universiti yang terawal uh, melaksanakan proses uh, sijil awal ini uh, dan ia juga dapat membantu pelajar di samping kita menangguhkan majlis convocation ke 2021 tentunya satu tempoh yang lama untuk pelajar uh, menunggu untuk mendapatkan sijil tersebut. Jadi AMD ambil inisiatif untuk um, melaksanakan sijil awal ini kepada semua pelajar local dan international uh, untuk memastikan mereka dapat uh, meneruskan uh, pengajian atau memohon pekerjaan dan pada 2021 juga kita telah Uh, melaksanakan sistem uh, IconVo ini IconVo ini ada banyak modul, lah, banyak menu dalamnya Saya ucapkan terima kasih kepada tim UTM Digital Yang selalu uh, bekerjasama dengan AMD dalam memastikan kita automate uh, Banyak aktiviti-aktiviti uh, di AMD Supaya memudahkan pelajar dan memudahkan kita sendiri untuk uh, Monitor permohonan-permohonan itu Jadi untuk rakan-rakan uh, di fakulti Uh, boleh mewar-warkan ini kepada semua pelajar-pelajar kita yang uh, telah pun bergraduan uh, untuk memohon. Boleh memohon, ini adalah option. Jika tidak mahu memohon pun boleh menunggu sehingga majlis convocation. Boleh terus memohon di econvo.utm.my dan apply untuk permohonan sijil awal. Okey, uh, ini adalah Uh, AMD Online Services, kita tahu sekarang ini pada musim PKP kaunter uh, pun tidak dibuka jadi AMD boleh dihubungi melalui kaunter online uh, Facebook Messenger di Facebook Academic Management Division UTM dan juga boleh dihubungi di whatsapp uh, di talian 011 70222246 dan email kepada postgraduate amdpg.utm.my dan untuk uh, undergraduate amdug.utm.my dan untuk uh, masalah-masalah AM boleh terus email ke amd.utm.my Waktu operasi seperti yang tertera uh, digalakkan untuk membuat uh, temu janji terlebih dahulu Uh, kerana kaunter AMD memang tidak buka sepanjang PKP ini boleh terus hubungi di Facebook Messenger ataupun hotline secara WhatsApp. <coughs> Okey, baik sedikit promo sementara saya di Fabu. Uh, Okey, Fabu juga akan meraihkan majlis Meraikan graduan FABU 2020 pada ahad ini 21 Februari 2021. Ini bukanlah majlis convocation secara virtual sebab kita tahu majlis convocation kita akan diadakan pada uh, Oktober 2021 ini. Uh, jadi pihak fakulti ingin memastikan uh, graduan tidak tidak uh, dibiarkan begitu saja. Jadi pengurusan fakulti telah Uh, mengambil inisiatif untuk mengadakan satu majlis meraihkan graduan FABU 2020 secara online saja okey tiada apa-apa penyerahan sijil uh, hanyalah uh, sekadar meraihkan ataupun memastikan graduan itu sentiasa uh, bersama kita untuk uh, apa uh, tidak membiarkan mereka uh, di sebalik kesukaran menghadapi pandemik ini mungkin ada yang bertanya apa apa cerita selepas selepas ah, habis belajar jadi kita nak memastikan bahawa ah, pelajar ini sentiasa bersama kita jadi fakulti telah memutuskan untuk kita adakan majlis meraihkan graduan pada Ahad ini jadi siapa-siapa yang berkelapangan ingin ingin menonton boleh ah, like ah, ataupun ah, layari Facebook ah, Fabu Fabu UTM Uh, dan kita akan menyiarkan secara live Facebook pada Ahad Ahad ini jam 9 pagi. Okey, uh, saya tahu tak ada soalan sebab uh, dah banyak kali buat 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 sharing memang tak ada pun soalan daripada audience. Jadi hari ni saya ada nak bagi uh, giveaway time. Uh, so hari ni saya akan bagi giveaway, ada 3 giveaway hari ready. Uh, saya akan uh, bagi kepada pemenang-pemenang yang berjaya menjawab soalan Tapi sebelum tu syarat dia uh, Mesti like FB Talent Transformation UTM Talent Transformation Center Sorry tertinggal UTM situ okay, Like FB UTM TTC Sharekan post ini Dan jawab soalan di ruangan komen Okay So ini adalah saya giveawaynya uh, Mafla UTM yang hanya dapat masa uh, convocation. okay. Dan ini adalah uh, page yang pertama, saya rasa tak ada jual lagi ni uh, di alumni. So hari ni saya akan bagi 3 a uh, UTM ini secara percuma kepada uh, viewers yang berjaya men menjawab soalan uh, di ruangan komen. So Amirul kita bersedia Amirul? Tak apa, kita tengok saja Siapa-siapa uh, yang jawab dulu di ruangan komen kita akan uh, postkan hadiah ini kepada pemenang-pemenang. Jadi kalau sudah bersedia, kita pergi ke soalan yang pertama. Okey, okay, Soalan yang pertama, namakan salah seorang pro-chancellor UTM. Okey, Namakan salah seorang pro-chancellor UTM. Boleh tulis di ruangan komen. Uh, kita akan pilih pemenang nanti. Okey okey. Tak apa. Okey. Okey. Okay. Alright. Okey, kita pergi ke soalan yang kedua. Okey, soalan kedua, bilakah Majlis Convocation ke-64 dijangka diadakan Okay, mesti ingat yang nak jawab soalan kena jadi sharer eh. Kena jadi sharer, kena like FB TTC dan jadi sharer Kemudian jawab soalan Okay, so soalan yang ketiga, selanjutnya soalan yang ketiga Nyatakan jumlah graduan terkumpul sehingga majlis convocation ke 63 So saya ada ada brief tadi jumlah graduan So kalau tak tepat pun kita ambil yang paling hampir Hampir lah paling hampir tepat dengan tiga asalnya Okay Dah ada Mirul? Dah ada yang menjawab tiga-tiga soalan? Okey, tak apa. Nanti kita tengok balik di ruangan komen so siapa yang bernasib baik kita akan hantarkan hadiah. Okey, kita akan uh, hadiah apa hantarkan giveaway ini uh, daripada saya kepada semua viewers yang sudi menonton hari ini uh, setakat ini kita ada 332 so terima kasih. Uh, itu saja uh, bagi saya hari ini. Terima kasih kepada semua kerana sudi bersama saya dalam masa nanti minit ini. InsyaAllah jika ada persoalan uh, boleh sharekan di ruangan komen uh, untuk kita jawab. Kalau ada Amirul, satu dua soalan. Ada? Okay. Stop sharing eh. Okay. Okey, Alhamdulillah. Eh. Itulah dia perkongsian yang telah disampaikan oleh penceramah kita, Encik Zul. Terima kasih banyak, eh, bos. Okey, uh, tadi saya dah Tidak. go through sikit lah soalan yang ada dalam ruangan komen. Uh, tapi tak, saya tengok macam tak ada berapa lah. Ada, ada satu dua je lah. Uh, hmm. Kalau saya boleh bacakan saya ringkas lah. Eh. Um, hmm. Ditanya macam mana nak jadi sukarelawan untuk majlis konvok? Dan bagaimana pula dengan staff UTM Pago dan UTM KL? Oh, itu okay. yang pertama lah. Ha, itu yang pertama. Yang kedua tu uh, berkaitan elem petugas. minta dinaikkan elem petugas. Oh, okey. Ya. Yeah. Dua-duanya pasal petugas lah eh. Ya, yeah, betul. Elem tu uh, petugas lah. Okey, saya jawab yang pertama dulu. Uh, terima kasih kepada yang bertanya. Saya sangat saya sangat suka dengan pertanyaan ini sebab Uh, saya lebih suka uh, konsep saya saya lebih suka kawan-kawan uh, ataupun rakan-rakan yang yang offer diri secara sukarela untuk join uh, majlis Convocation kerana kita tahu bila dia ni secara sukarela dia akan melakukan kerja itu dengan servis baik uh, daripada awal hingga penghujungnya jadi uh, bagaimana caranya untuk uh, join, uh, kita ada tadi, saya ada sharekan tadi mungkin uh, uh, apa, boleh uh, tengok balik pada uh, slide saya tadi, kita ada 25 uh, jawatan kuasa yang dibentuk oleh uh, pihak pengurusan uh, yang pertama mungkin boleh tengok minat lah, minat nak jaga apa Contoh ada yang minat jaga ibu bapa, ada yang minat jaga student Tapi ada yang tak minat jaga ibu bapa sebab takut kena marah ke apa kan So dia pergi kat jawatan kuasa lain Jadi kita kena tengok yang pertama minat minat apa Jadi kalau kita dah tahu minat apa tu saya boleh channelkan kepada pengurusi dia Uh, kalau minat jadi MC ke, suara okey, uh, saya boleh channelkan ke pengurusi uh, bilik Bonti, kita cakap okey, kita boleh test ni, uh, staff ni okey tak? Dia boleh boleh masuk tak kita punya ni? Uh, sebab ada jawatan kuasa, dia memerlukan speciality. Ha, uh, tak bolehlah kalau uh, nak nak kata saya nak main muzik dekat atas sebab nampak macam macam grand je yang main muzik kan dekat atas kan. Tapi yang main muzik tu sebenarnya mereka adalah trained person. Uh, yang main gitar, yang main drum, yang main uh, violin apa semua tu memang semua dia train person. Jadi kita ni kalau kita tak ada apa-apa speciality kita boleh uh, pergi kepada jawatan kuasa jawatan kuasa yang umum yang rasanya dalam satu hari boleh train dan kita akan channelkan lah kepada uh, apa petugas-petugas uh, pengurusi petugas untuk untuk join dan saya rasa pengurusi pun tak pening kepala lah kalau ada 20 orang macam ini uh, memang dia, dia dia memang suka sangat lah Okey, tu yang pertama. Yang yang Elon, uh, yang Elon tu mungkin ialah uh, uh, memang daripada dulu kita kita bagi Elon RM20 uh, sehari uh, kepada petugas. Uh, seperti yang saya kata tadi kalau speciality pandai menyanyi ke apa ke, uh, Elon dia ada lain sikit. Uh, tapi yang general ni memang 20. Uh, tapi kalau nak minta naik tu kita kita mungkin boleh boleh bawalah ke jawatan kuasa Uh, pengurusan uh, induk majlis convocation untuk kita tengok apa justifikasi dia untuk kita naikkan itu. Uh, saya rasa pun memang dah lama dah tak naik tu. Saya pun uh, dalam dua tiga kongro ni memang benda tu memang uh, ada dalam pipeline lah untuk kita uh, discuss bersama pengurusan tertinggi. Ya okay, Mirul. Okay. Alhamdulillah uh, eh. Ada juga eh. Uh. Berita baik lah. <laughs> okay. Allah. Okay, untuk itu, uh, diharap apa yang dikongsikan sikit banyak dapatlah menambahkan ilmu pengetahuan kita sebagai warga UTM. Eh. So, sirikulah bilangan, eh, uh, sirikulah akademik bilangan tujuh berakhir di sini. Dan jangan lupa untuk terus ikuti uh, sesi pengajian ilmu yang telah kami sediakan sepanjang tahun 2021 untuk makluman semua, para pendengar, para penonton. Uh, bilang, siri kuliah akademik bilangan tujuh, kita ada siri kuliah ni, kita ada sampai ke siri kedua, bilangan ke-12. So, terus bersama dengan kami ikuti sehingga akhir siri dan akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi terima kasih. Terima kasih.